Elok. Jadi akhir sekali Dato' Ketua saya ambil masa panjang. Tadi waktu membahas walk-in ini daripada jurutong ada menyebut perkataan perkasa. Apa kena-mengena dengan perkasa ni? Jurutong marah sebab kita bongkar cerita perjumpaan paderi Kristian. Kerana yang hadir ialah Ali DAB. Ali DAB. Kerana Ali DAB. Duduklah. Saya tak bagi jalan. Duduk. Duduk. Ali berhormat. Ali berhormat. Ali yang berhormat. Duduk. Ali yang berhormat. Duduk. Kami ini. Duduk. Ali yang berhormat. Duduk. Duduk. Pasir salat. Pasir salat lah pula. Pasir mat. Pasir mat. Sudah jelotong. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah Ali yang berhormat. Duduk. Dua-dua Ali yang berhormat. Kita tak hormati apa lagi. Duduk. Sila sila. Pasir mas. Duduk. Jelotong. Duduk. Apa? Dua-dua yang berhormat duduk. Alil yang berhormat. Alil yang berhormat, nanti kalau ada video klip pinjam dari parlemen. Tengok gelagat Alil yang berhormat. Pasir Mas, terima kasih. Gulung lepas itu supaya saya jemput menteri. Saya bila dia sebut perkasa saya tak bangun pun kacau. Saya gentleman. Ini melenting tak basah-basah. Pasir Mas, terima kasih Pasir Mas. Melenting. Gulung Pasir Mas. Dan dia ingat saya takut. Ini Pasir Mas tak pernah takut pada siapa lah. Pasir Mas, terima kasih. Sila-sila menteri. Pasir Mas duduk. Anywhere, any place. Pasir Mas, sila duduk. Sudah. Anytime. Ini dia. Ali yang berhormat. Jelotong. Sudah. Lotong. Ali yang berhormat, sudah yang berhormat. Orang beli borong sama you tau. Serikading. Ali yang berhormat, bertenang. Itu sebabnya kadang-kadang kalau ada isu yang menimbulkan kekecohan begini, saya boleh agak. Itu sebabnya saya menolak kadang-kadang usul, kadang-kadang saya menerima. Tetapi sepanjang masa saya diajar menjalankan tugas. Kalaulah saya boleh jadi sakti, saya panggil Ali yang berhormat, ganti-ganti duduk di sini, coba macam mana, tengok.